Cih, style lu. Running commentary. Sifu Kanisa next with a massive siakap on. Guna liat apa? Guaranteed strike curly. Guaranteed strike curly. Dengan rod sengat. Dengan rod sengat. Poundage berapa Sifu? Satu. Tahyul. Aduh, berat. Ini besar. Senang-senang 3 kilo. Eh, tak nak. Roy, jaga Roy tali kau. Dia pergi ni, kena pergi lah. Kita jauh-jauh susah. Okay, full. Oh, besar tu. Datang sini dia lari sana pula. Aduh. Berjalan. Besar tu cakap. Tak boleh nak faham pasal lalu sangat. Mana ikan tu? Tunjuk muka, tunjuk muka. Ya, ah, tu tengok besar saiz tu. Bro, tolong, tolong. Dia lari lagi, tak angat lah lagi. Oh, tali ni boleh. Bahaya. Oh, okay, turn. Come on, sikit lagi. Sini. Okay, sini. Sikit. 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 Sikit
Okey, sekarang ngalah dah. Okey. Yes. Ya. Oh. 5.35 kilo siap kap. Terbaik. Mantap. Lengoh. Tak tahan. Okey. Okey. Mantap, mantap. Terbaik. Terima kasih, tolong.